Okay guys, morning. Kita berada di Khalis Drive Roadshow, Merdeka Edition. Ini berada di IOI City Mall. Daripada 25 hari bulan Ogos hingga 28 hari bulan Ogos. 10 pagi sampai 9 malam. Berlangsung di Grand IOI Exhibition Center. So, kita masuk. Sampai kat sini, anda kena buat registration. Lepas registration, anda boleh tengoklah ada program-program. So, jom kita masuk ke dalam. Ada apa? Ada beberapa apa nama? Beberapa brand yang besar. Toyota, Mazda, Subaru, Renault, Hyundai, Custom, Volkswagen dan lain-lain. So, jom kita tengok. Anda kalau boleh parking di zone B sebab zone B paling dekat. Dia berlangsung di level 3, tingkat 3 east kena ingat east. Sebab tempat ni besar gila. Kalau tidak anda hancur. Okey, kita masuk. Pertama Mercedes Mercedes di sebelah kanan. So di sebelah kanan ialah Mercedes. Diikuti dengan Hyundai. Oh, custom besar kat sini. Orang custom. Siapa fan Eric Cantona? Okey, kereta-kereta yang ada. Ini ialah C300. Kita tengok dengan cepat. C300. Tengok harga je. 327 327. 190 kilowatt, 258 horsepower, 400 Newton meter top. Ha, gimbal saya buat hal lagi. Okey. So jom. Ada GLC 300 coupe. GLC 300 coupe. Dan apa lagi? Ini ialah Mercedes Certified C-Class yang pre-owned lah. Ada jam Mercedes, boy. Nah, jam Mercedes. Oh, jangan main-main ni. Mazda CX-5. Boring lah. Ada ke naik harga, kita double confirm. Mercedes CX-5. CX-5, ini harga dia. Korang yang minat, screenshot lah. Screenshot daripada 144 hingga 189. Ayo, hi. Hello, pelakar. Yes, hello. How are you? Yeah, fine. Which branch are you from? Putrajaya, Riva. Oh, Putrajaya. Masa. Okay, okay. Thank you for watching, I'll see you again. Yeah, see you. Thank you. Okay, ada Hyundai, Hyundai. Ini ialah Hyundai. Hyundai Kona Electric dengan Santa Fe. Kereta yang... Okey, korang tahulah cakap pasal Santa Fe. Okey, Toyota Corolla Cross Hybrid. Ada Vios. Oh, teksi palsu. Ha, siapa yang tahu, tahu. Siapa yang tak tahu, sorry. Teksi palsu, nampak? Ini versi Malaysia lah, teksi palsu. Warna kuning . Ada Subaru. Siapa yang belum tengok review Subaru XV kita? Sila pergi tengok. Aku tengok video ni tak boleh monetize lah. Music kat belakang hancur. Ini ialah XV. Okey, ada dua spek. Yang ini ialah GT Edition. Kalau tengok dia punya rim. Yang ini ialah spek yang biasa. Tengok rim dia. Siapa kalau dah tengok video review saya, tahulah. Ada Renault Zoe. Nanti kita nak tengok kereta ni. Renault Zoe. Renault Zoe. Cantik tak? Ui, tak boleh tahan. Kereta yang paling cute sekali. Nampak? Oh, alah, aku punya gimbal lah. Tak apa, bagi efek sikit lah. Gimbal.
sebab saya punya kamera phone ni kat tengah. So saya adjust dia ke tepi. Bila ke tepi dia tak balance. Okey, tak boleh dah. Sekejap eh. Okey dah, aku putus asa dengan aku punya gimbal. Baik, aku pakai handheld lah. Buang masa je. Okey, tengok cantik kereta ni macam Ford Fiesta eh. Macam Ford Fiesta. Dan belakang dia tengok. Oh. Memang geram lah. Kenapa saya geram? Tengok, tengok belakang dia. Hey. Memang cute boy. Memang cute kan? Okey, kita check harga. Berapakah harga dia? Zoe R110 eh. Kali pertama. Eh, 163 boy. Gila. 163 dengan Zoe Intense R135 175,000. Dia punya kereta ialah apa? Capacity battery. Ini kereta kereta EV. Okey, maximum power 110 PS, 80 kW ataupun 100 kW. 245 Nm torque boy. Ini 225 melentun ni. Okey, kalau 0 to 80% ambil masa 70 minit, guna charger 50 kW eh. Ah, korang harus faham barang-barang macam ni. And then kalau masuk AC charger 0 to 100 in 3 hours. Apa ni, 22 kW type 2 in 9 and a half hours. 9.5 jam baru sampai 100%. AC charger yang biasa kat rumah lah. Kat rumah. Okey, nanti kita akan tengok kereta ni. Saya akan baca brosur dan saya akan datang balik. So tengok ini model dia eh. Zoe E-Tech Electric 100% electric. Okey. Di sebelah sini ada banyak kereta sport nanti. Aku jalan sebelah kanan dulu. Tak ada nanti aku mabuk. Ini ialah Renault Koleos dah, semua orang kenal. Saya sudah buat review terperinci, siapa yang belum tengok review terperinci sila pergi cari. Renault Koleos eh, daripada 191,000 sampai ke 218,000. Dekat sebelah sini ada kaunter apa pula? Trapo. Okey, kaunter Trapo. Lepas tu Venzo tu, apa ni? Buat wangi ah. Okey, buat wangi. So ada ke offer? Ada offer? Tak ada offer? Hello. Any offer? Yes, we have offer. Okay, RM250. Ada offer eh. Nah, ini pula send up untuk budak-budak lah. Nah, korang kalau bawa anak-anak datang, masukkan send up lah. Send up. Ah, motor. Motor 3 electric. Ini ialah motor electric. Aku tengok. Load 55 kilo. Load capacity 25 km. 25 kilo. So ini rupa dia. Tengok eh. Dia punya range ialah 100 km. 100 km dan charging time 4.6 jam. Warranty 18 bulan. Kita tengok rupa motor dia. Kita tengok rupa motor dia. Ini rupa motor dia, 3 electric. So ini guna untuk siapa saya pun tak tahulah. Range 100 km. Korang kalau nak buat delivery pun susah sikit. Mungkin untuk orang yang hantar barang dekat-dekat lah. Saya tak tahu siapa ada idea. Dia punya range 100 km saja. HWC Coffee. Inilah coffee. Kalau korang datang, buy one free one eh. Ada voucher masa korang register. Buy one free one. Ini pula apa? Rexagon. Rexagon apa? Jual t-shirt. Ini pula jual mask. Abang ni jual apa pula? Date works. Oh, ini macam Tinder ni. Okey, siapa yang tak ada teman boleh datang buat register. Lepas register mungkin dapat kereta Nissan GT-R. Jangan main-main. Okey, kita baca. Kita tengok. Dia kata snap, post and win. So nombor satu, snap gambar. Nombor dua, upload gambar Instagram dan FB. Nombor tiga, tag. And then boleh menang hadiah sampai RM5,000 lah. So aku confirm kereta ni tak boleh diminang. Boleh tengok je.
Oh, Audi RS 6. Tengok. Ih, merecek kita ni, boy. Jangan main-main ni. RS 6. Regal Valley eh. Siapa Regal Valley, saya tak kenal dia. Jom kita cari. Nanti kita tengok kereta ni satu persatu eh. Cantik kereta ni. Tengok rim dia merecek. Siapakah Regal Valley? Oh, dia buat detailing ah. Detailing ceramic quartz coating hydrophobic 120 exclusive 50% offer boy. Dia ada dua package eh. 5 tahun dan infinite advance. Okey, liquid moly. Ini pula counter liquid moly. Liquid moly dengan Toyota 86, apa dia dah buat, kau tengok tayar dia. Gila. Okey, nanti kita tengok kereta dengan terperinci, kita tengok. Oh. Gila. Okey, kalau kau orang dekat area Bangi, Kajang, Seri Kembangan dekat-dekatlah. Datanglah. IOI Mall dekat mana ni? Seri Kembangan. Kajang, tak tahulah. IOI City Mall eh. Mall paling besar kat Malaysia sekarang. Okey, ada kereta Monster. Ini ialah Nissan apa? Aku tak tahu. Nissan 350Z. Wih, yo. Ini kereta JQK ni. Oh, kereta Zenlau. Zenlau ialah apa nama? Ambassador untuk Kalis eh. Drifter lah, drifter. Oh, tengok belakang dia punya wing. Gila. Gila, boy. Tengok. Cik. Eh, man, tak boleh tahan ni. Kereta macam ni cantik untuk dilihat lah. Okay, dust belt auto. Dust belt auto ialah apa? Ini ialah macam bahagian pre-owned Volkswagen eh. Dust belt auto bermakna pre-owned untuk Volkswagen. So, ini ialah Beetle. So, Beetle yang sudah di... Ini second lah kira Beetle pre-owned eh. 1.2. Berapa harga dia? 2017, 33,000 kilometer, 136. Ui, kereta rare lah, kereta rare. Tapi, okay, Golf R-Line. Review akan naik. Aku sudah buat review kereta ni. Aku dah bawa kereta ni eh. Tapi aku belum upload video. Sama juga dengan Tiguan Life. So, tengok harga 170. 170, dia punya power 150 PS, 250 Newton meter top. So, kereta ni memang kereta idaman juga sekarang. Nanti kau tengok aku punya review, test drive, baru kau faham. Ini pula Volkswagen Live. Saya pun sudah buat review kereta ni. Test drive tak ada sebab sama je dengan 1.4 Elegance. Tapi dia punya dalaman, barang-barang apa yang kurang saya akan bagi tahu. Dekat ini pula, ini cari company apa ni? Fobo. Oh, ni jual tayar. Jual tayar, ada Bluetooth tire pressure monitoring dan dia ada app dalam handphone. Dia bagi tahu. Oh, dia masukkan apa? Oh, kereta ni untuk dijual juga ke? Aku tengok eh. Ya, yeah, kereta ni macam untuk dijual je. MG Motorsport eh. Tendian Bahad tahun 2015-2019. Cooper Crossover JCW 2015-2016. Bang, jual kereta ni ke? Ya, ini kereta untuk jual. Oh, you are used car dealer? Used car and recon dealer. I see. Located at Pujung. Can you give me your name card? I will come and visit you soon. No worry. We have different types of car lah. We got Ferrari, Lambo and even the antique cars. Oh, tengok tengok. Kereta antique pun ada. Ferrari, McLaren. So lai. Okay. Habis tempat dekat itu Petronas tepi saja. Okay, dekat tepi Petronas. Ha, sini. Okay, nama dia Cheng eh, Cheng. Mr. Cheng. Nanti aku bincang dia, nanti aku buat video. I'll see you, my channel. Okay, dia jual teksi palsu. Kau asam punya budak. Dia jual teksi palsu. Mercedes A-Class sedan eh. And then ada
Audi TT warna kuning. Ha, senang je kau masuk stiker teksi palsu kat tepi. Warna dah betul. Ha. Ford Mustang eh. Ford Mustang GT. Dia orang kata apa? Kalau ada GT maknanya 5.0. Kalau ada kuda maknanya 2.3. Okey guys, maaf. Saya rekod dalam 4K. Boleh rekod 10 minit je. Ha, dia terpadam, saya pun tak perasan. So ini dia Ford Mustang yang dalam warna macam agak-agak macam bas sekolah ni. Ha, ada Carrera 4S eh. 911 Carrera 4S datang dengan wing yang besar gila kat belakang, tengok. Tengok wing dia. Aku rasa wing dia pun dah cukup beli sebiji kancil lah. Kalau dia benar-benar carbon fiber lah. Eh, aku tak tahu sama ada carbon fiber ke tidak. Dia punya warna eh. Warna dia macam fluorescent yellow. Tapi dia metallic. Cantik eh. Dia punya engine cover pun kalau benar carbon fiber, mahal gila pun. Ada lagi sebiji BMW i8 eh. BMW i8 datang dengan wrap daripada 63 wrap. Dan yang ini aku nak tunjukkan bahawa dia ada material seolah-olah macam forged carbon. Tapi aku rasa tak benar lah. Kalau dia benar, memang mahal gila. Oi. Lamborghini Aventador. Ah, pemilik kereta ni dia sebaya dengan aku. Kenapa? Dia tengok kartun-kartun yang sama dengan aku. He-Man lah, Scooby-Doo lah, Silverhawks aku tak kenal. Ghostbusters. Tengok begitu rendah kereta ni eh. Saya tunjukkan. Kau tengok tayar dia, low profile sampai gila. And then kau tengok begitu rendah. Adakah dia masukkan air suspension, saya tak tahu. Ha, bila kita pergi tengok kereta ni kat workshop, baru kita tahu lah. Eh, bukan kat workshop, kat showroom. Datang dengan wing carbon fiber. Kat belakang tengok. Oh, kereta ni memang lebar tau. Ha, tengok kat bawah. Boleh nampak betapa lebar. Memang lebar gila. Aventador. Senang je designer masa dia design kereta ni, dia guna pembaris je. Semuanya line dia lurus. Ha, dia guna pembaris je. Zap, zap, zap. Ha, senang je. Okay, ada Nissan GT-R. Datang dengan warna macam fading lah, fading. Daripada pink, dia fade kepada warna purple. DJ pun macam sebaya dengan aku. Main lagu-lagu sebaya dengan aku. Cantik eh? Warna pink eh? Budak perempuan boleh eh? Okay, ini Mustang yang lama. Tapi dia masukkan sistem suspensi apa, aku tak tahu. Kau tengok, tayar ada kat bawah fender. Tengok eh? Tangan aku pun tak boleh masuk. Jari saya tak boleh masuk tau. Nak masuk pun tak boleh. So, dia definitely guna adjustable. Tak tahu adjustable yang macam mana. Tengok. Gila. Ni semua gila-gila lah. Look at the front. Betapa rendahnya. Aku turun eh. Aku jongkok dah. Aku jongkok. Kamera dah kat lantai dah. Tengok. Aku macam apa ni? K-pop star jongkok. Ini Audi TT lagi. So dah. Itu saja kereta-kereta yang ada. Lagi sebiji. Kita tengok kereta kat depan pula. Kereta Hyundai. Hyundai Santa Fe. Kawan siapa yang baru-baru ni naik Santa Fe? Tapi ini Santa Fe yang baru eh. Kawan anda naik kereta Santa Fe yang lama. So, Santa Fe. Ini Hyundai Kona Electric. Electric. So, siapa yang belum tengok review saya Kona Electric, sila pergi cari. Tapi yang aku pelik, custom sebiji kereta pun tak ada. Custom ada counter besar. Eric Cantona ada kat belakang. Tapi sebiji kereta tak ada. Tengok. Okeylah, aku tahu apa matlamat custom lah. Dia punya skrin besar saya nak. Skrin besar. So dia suruh kau pergi dia punya website lah, pergi website dia. Okey, sikit air lagi. Korang boleh pergi cari lah. So, tak ada orang.
Kita intake dalam Mercedes C300 eh. Mercedes C300. Sila pergi cari video tu. Aku akan buat full walk around sekarang.